Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikhwani fillah, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum fi hada liqa. Baik, pada pertemuan yang lalu kita telah membahas salah satu dari isim marfu ya. Nah, yaitu mubtada. Nah, sekarang poin yang kedua dari isim marfu yaitu al-khabar. Nah, ya. Al-khabar. طيب ما هو الخبر يا إخوان؟ كما عرفتم الخبر هو ما يكمل معنى المبتدأ. الخبر هو ما يكمل معنى المبتدأ, yaitu segala yang menyempurnakan makna mubtada, yaitu bagian yang ketika bersama mubtada maka kalimat tersebut menjadi sempurna ya. Jadi khabar ini ketika dia bersama mubtada maka dia menjadi jumlah mufidah, kalimat yang sempurna. Mislu al-mudarris hadirun. Contohnya adalah al-mudarrisu hadirun. Hadirun huna khabar marfu'un bid-dhammah. Al-ainani mubsiratani. Idan mubsiratani huna خبر مرفوع بالألف لأنه مثنى. الفلاحون مجدون. إذا مجدون هنا خبر مرفوع بالواو لأنه جمع مذكر سالم. المهندسات ماهرات. طيب المهندسات mahiratun. Idan mahiratun huna khabar marfu'un bidhammah li'annahu jam'u muannas salim. Tayyib, next. Tayyib, ad-dabtu tsani, ketentuan yang kedua, al-khabaru yutabiqul mubtada fil adad wa fin naum. Tayyib. Khabar ya, khabar mengikuti mubtada dalam hal jumlah dan juga jenisnya ya. Jumlah di sini baik itu mufradnya dari segi mufrad atau tasniyah yakni musanna dan juga jamak. Jadi kalau mubtadanya mufrad ya, maka khabarnya juga ikut mufrad. Kalau mubtadanya musanna, maka khabarnya juga ikut musanna. Ini yang dimaksud dengan mengikuti mubtada dari segi jumlahnya. Begitu juga dari segi jenisnya ya, dari jenisnya. Misalnya jenisnya mubtada, jenisnya mudzakkar, maka khabarnya juga mudzakkar. Begitu juga kalau mubtadanya tasniyah atau taknis ya, maka khabarnya juga ikut taknis. Idan al-khabar perlu diingat ya ikhwan, al-khabar yutabiqu yakni sesuai ya, atau kita bisa terjemahkan mengikuti. Dan al-khabar menyesuaikan mubtada'nya ya, fil adad wa fin nau, dari segi adat jumlahnya dan juga dari segi jenisnya. Jumlah di sini diantaranya adalah al-ifrad wa tasniyah wa kadzalika al-jam'. Adapun nau yakni mudzakkar dan muannasnya. Contohnya di sini al-mudarrisu hadirun. Al-mudarrisu hadirun ya. Al-mudarris di sini al-mufrad ya, mudzakkar. Hadirun juga ikut mufrad mudzakkar. Wal mudarrisan hadiran, begitu juga ya, musanna ikut musanna. Wal mudarrisun hadirun. Al-mudarrisun di sini mubtada'nya adalah jamak mudzakkar salim, hadirunnya juga ikut mudzakkar salim. Al-mudarrisatu hadiratun. Ini juga ya, al-mudarrisatu di sini mufrad muannas, hadiratunnya ikut mufrad muannas. Begitu juga untuk musannanya seperti al-mudarrisatani hadiratani, wal mudarrisatu hadiratun. Baik.
Dipahami ya? Kemudian wa idza kana al-mubtada jam'an li ghairi aqil, contohnya adalah al-manazil wal jibal. Apabila mubtada'nya adalah jamak li ghairi aqil, tahu ya li ghairi aqil yakni jamak yang tidak berakal. Contohnya adalah al-manazil. Manazil ini jamak dari manzil ya, berarti rumah-rumah. Rumah kan tidak berakal ya, berarti al-manazil. Contoh yang lain adalah al-jibal ya, gunung-gunung. Ini kan tidak berakal. Ketentuannya jaza ayyakuna al-khabar mufradan, maka khabarnya boleh menjadi apa? Khabarnya menjadi mufrad dan muannasan, mufrad muannas atau jam'an muannasan atau jamak muannas ya. Jadi kedua-duanya boleh. Jadi kalau mubtada'nya jam'an li ghairi aqil, jamak li ghairi aqil, maka khabarnya boleh mufrad muannas atau jamak muannas. Contohnya di sini al-jibalu aliyatun atau aliyatun ya. Al-jibalu aliyatun, aliyatun, al-jibalu aliyatun, di sini mufrad muannas ya khabarnya, atau al-jibalu aliyatun ya, dia jamak muannas. Kedua-duanya boleh. Next, ketentuan yang ketiga, al-khabaru salah satu anwa. Perlu diingat bahwa khabar itu ada tiga jenis ya ikhwan ya. Ada 3 jenis khabar. Khabar itu ada tiga jenisnya. Yang pertama adalah isim dhahir. Yang pertama isim dhahir. Isim dhahir ini terdiri dari mu'rab ataupun mabni, baik itu mu'rab atau mabni. Khabar berupa isim dhahir mu'rab biasanya nakirah ya, ini perlu diingat ya, catatan. Khabar berupa isim dhahir mu'rab, khabar apabila dia berupa isim dhahir mu'rab biasanya dia bentuknya adalah nakirah ya, isim nakirah. Kemudian isim dhahir mu'rab ada 2. Isim dhahir mu'rab atau isim mu'rab, isim dhahir mu'rab ada 2, yaitu isim jamid dan juga isim mustaq ya. Apa itu isim jamid ya ikhwan? Isim jamid adalah isim yang lafaz dan maknanya tidak diambil dari fi'il ya, tidak diambil dari fi'il ya, baik dari segi lafaz dan juga maknanya tidak diambil dari fi'il. Contohnya adalah asadun, nahrun, gosnun, tufah. Ini kan nama-nama yang tidak diambil dari fi'il ya, baik lafadznya dan juga maknanya, sehingga dia diberi nama dengan istilah isim jamid ya. Kemudian isim mu'rab ini selain isim jamid juga isim mustaq ya. Apa itu isim mustaq ya ikhwan? Isim mustaq adalah isim yang diambil dari fi'il ya, yang diambil dari fi'il dan menunjukkan kepada sifat, menunjukkan kepada sifat. Contohnya adalah hadirun syuja'un. Hadirun diambil dari kata hadara, yahduru. Kemudian syuja'un, syaja'a ya, diambil dari syaja'a, dari fi'il ya, dan juga menunjukkan sifat. Misalnya hadir kemudian suja, ini adalah sifat. Kemudian isim dhahir yang kedua adalah isim dhahir mabni. Isim dhahir mabni. Namun Ustadz ingatkan bahwa
Biasanya ya ikhwan, khobar yang berupa isim dohir ya berasal dari isim mustaq. Nah, jadi biasanya khobar yang berupa isim dohir berasal dari isim mustaq, sebagaimana dalam contoh-contoh di atas ya. Biasanya diambil dari isim mustaq. Biasanya, walaupun tidak menutup kemungkinan ada dari isim jamid. Tetapi sifatnya adalah jarang. Contohnya anta asadun. Anta asadun. Ya, mungkin ya anta asadun, tapi dia jarang digunakan ya. Jadi kebanyakan isim dohir kebanyakan isim dohir atau khobar yang berupa isim dohir itu berasal dari isim mustaq. Perlu diingat ya kawan. Kemudian ad-dabtus salis, ya, ketentuan yang ketiga. Tetapi kita belum membahas ini ya, yang tadi ya, isim mabni. Baik, kita kembali lagi. Sekarang isim dohir mabni ya, isim mabni yang menjadi khobar biasa berupa domir ya, berupa domir, isim isyarat atau isim mausul ya. Jadi isim mabni ini biasanya yang menjadi khobar adalah isim isyarah, domir, kemudian isim mausul ya. Contohnya adalah ulaika humul muflihun, maka khobarnya di sini adalah hum ya, khobarnya adalah hum dan dia adalah domir. Contoh yang lain adalah ulaikal ladzina istarawud dhalalata bil huda ya. Idzan alladzina di sini adalah khabar dan dia adalah berupa isim mausul. Gitu ya, ikhwan. Jenis yang kedua dari khobar. Jenis yang kedua dari khobar adalah syibu jumlah. Ya, yang tadi adalah isim dohir. Sekarang jenis yang kedua adalah syibu jumlah. Ya, syibu jumlah. Syibu jumlah di sini adalah berupa jar wa majrur atau dzaraf ya. Jar wa majrur atau dzaraf. Jar wa majrur contohnya adalah al-amil fil masna. Al-amil fil masna. Idzan khabarnya adalah fil masna. Wa fil masna huna jar wa majrur khabar mubtada. Mubtadanya adalah al-amilu ya. Kemudian berupa dzaraf. Ya, contohnya adalah al-hadiqatu amamal manzil. Al-hadiqatu amamal manzil. Amamal manzil huna syibu jumlah syibu jumlah min darfin wa mudhaf ilaihi khabar mubtada. Khabar mubtada. Ya, jadi amamal manzil huna khabar mubtada. Dan amama di sini tuh daraf mudhaf wal manzil huna mudhaf ilaihi. Waqad yathuru at-tasa'ul, mungkin timbul pertanyaan ya. Kaifa ana kalimata amama? Bagaimana kalimat amama? Ya. Bagaimana kalimat amama? Walati taqa'u khabaran takunu mansubah. Kok dia kan khabar lah, kok dia bisa mansub gitu ya, mansub bil fathah.
Fihina anal asla fil khabar an yakuna marfu'an. Sedangkan pada asalnya khabar itu selalu apa? Marfu. Lah kok amama di sini dia mansub. Bagaimana bisa begitu kan biasanya pertanyaan. Baik, jawabnya ya ikhwan. Yang pertama adalah anal khabar yakunu marfu'an idza kana ism jins. Jadi kalau isimnya isim jins maka khabarnya marfu'an, atau isim mustaq, atau isim mustaq maka dia marfu khabarnya. Amma dzarf fa huwa mansub bi fi'li mahdhuf. Adapun dzarf maka dia mansub ya, karena pada dasarnya, pada asalnya dzarf itu ada fi'ilnya di depannya ya, di depannya fi'ilnya mahdhuf, fi'ilnya terhapus, yang mana fi'ilnya takdirnya adalah mustaqirrun ya, mustaqirrun ya, sehingga dzarf ini dia selalu apa? Selalu mansub. Maka ketika dzarf, ketika khabarnya berupa dzarf maka dia selalu mansub ya ikhwan. Baik, kemudian jenis yang ketiga dari khabar adalah jumlah. Jumlah ini ada dua ya ikhwan, yaitu jumlah ismiyah dan juga fi'liyah. Ya, jumlah ismiyah contohnya adalah an-najahu asasul fi'l. An-najahu asasul fi'l. Dan an-najahu di sini adalah mubtada, wa asasul fi'li di sini asasul fi'li di sini adalah jumlah apa? Jumlah ismiyah fi mahalli raf'in khabar. Ingat ya, i'rabnya adalah fi mahalli raf'in khabar, dan dia adalah jumlah ismiyah fi mahalli. Fi mahalli itu artinya dalam posisi begitu ya, kedudukannya sebagai rafa' khabar, dalam posisi. Baik. Contoh yang lain adalah at-tilmidu abuhu maridun. Dan tilmid di situ sebagai mubtada, kemudian abuhu maridun di sini adalah khabar ya, dan khabarnya adalah jumlah ismiyah fi mahalli raf'in. Fi mahalli raf'in khabar. Kemudian jumlah fi'liyah contohnya asyamsu asraqat. Asyamsu asraqat ya. Dan asyamsu di sini mubtada, kemudian khabarnya adalah asraqat. Asraqat di sini adalah jumlah apa? Jumlah fi'liyah fi mahali raf'in khabar, fi mahali raf'in khabar. Contoh yang lainnya adalah Muhammad dhahaba. Muhammad dhahaba. Dan Muhammad di sini mubtada, kemudian dhahaba di sini khabar, dan khabarnya adalah jumlah apa? Jumlah fi'liyah, dan i'rabnya adalah fi mahalli raf'in khabar. Ketentuan yang keempat, ad-dabtu ar-rabi', ya, ketentuan yang keempat, la yustaratu an ya'ti al-khabar mubasyarah ba'da al-mubtada', bal qad yufassiluha fasilun aw aksar. Ya, jadi di sini ada ketentuan Jadi la yustaratu an ya'tiyal khabar. Jadi khabar itu tidak disyaratkan untuk datang setelah mubtada secara langsung gitu ya. Misalnya mubtada langsung khabar gitu, bukan syarat, bukan harus, bukan merupakan keharusan. Bal qad yufassilu hafasilun aw aksar. Terkadang, bahkan terkadang ya, dijeda atau dipisah dengan satu penjeda
satu pemisah atau lebih dari satu pemisah. Kita lihat contohnya di sini ya. Al-islahu az-zira'i mufidun. Al-islahu az-zira'i mufidun. Idan mubtada'nya adalah al-islah, kemudian khabarnya adalah mufidun. Di sini tidak mufidun tidak datang setelah islah ya, tetapi dijeda dengan az-zira'i. Ya, az-zira'i di situ bukan mubtada, bukan khabar ya, bukan khabar karena dia adalah na'at ya. Kemudian contoh yang lain adalah sautul bulbuli jamilun. Sautul bulbuli jamilun. Dan saut di sini mubtada, kemudian jamilun di sini khabar, kemudian khabar jamilun dijeda oleh bulbul ya, bulbul. Dan bulbul di sini adalah mudhaf ilaih. Contoh yang lain adalah Muhammad fil fasli ma ikhwanihi jalisun. Ini jedanya lebih banyak ya daripada di atas. Dan Muhammad fi al-fasli ma ikhwanihi jalisun. Jalisunnya khabar, sedangkan dijeda dengan fi al-fasli ma ikhwanihi. Dijeda lebih dari satu kalimat. Jadi perlu diingat, khabar tidak selamanya datang atau posisinya secara langsung bergandengan dengan mubtada. Ketentuan yang kelima, yajuz taqdimul khabar alal mubtada. Yajuz taqdimul khabar alal mubtada. Boleh mengedepankan khabarnya dari mubtada. Jadi khabarnya dulu dikedepankan ya. Kemudian setelah itu mubtadanya. Boleh ya. Jadi tidak selamanya mubtada itu di depan. Walaupun pada asalnya mubtada itu di depan, tapi dalam ketentuan tertentu ya boleh di belakangkan atau dikedepankan khabarnya. Ya, jadi baik, kita lihat contohnya. Baik, yajuz taqdimul khabar alal mubtada. Kapan sih boleh dikedepankan al khabar ya? Kapan sih khabar itu boleh dikedepankan dari mubtadanya? Yang pertama adalah idza arada i'ta, idza urida i'ta, idza urida i'ta'us sidara li makna al khabar. Yang pertama adalah kalau yang pertama adalah ya, apabila hendak menonjolkan makna khobar ya, apabila hendak menonjolkan makna khobar. Contohnya adalah mamnu'ut tadkhin. Mamnu'un at-tadkhin. Kan aslinya adalah at-tadkhin mamnu' ya. Tapi mamnu di sini khabarnya dikedepankan dari at-tadkhin ya. Dan mamnu di sini ditonjolkan, khabarnya ditonjolkan. Ya. Idzan mamnu khabar, mamnu'un khabarun muqaddam marfu'un bi dhammah. Ini untuk i'rabnya ya, kawan. Yang kedua, idza sabaqal mubtada wal khabar harfun nafi atau istifham wa kana al khabar wasfan ya. Yang kedua, apabila mubtada dan khabar didahului oleh huruf nafi ya. Yang kedua, apabila khabar
apabila mubtada dan khobar didahului oleh huruf nafi atau istifham atau berupa pertanyaan, ya. Dan khobarnya berupa sifat. Wa kana al-khabar wasfan, dan khobarnya berupa sifat, ya. Contohnya adalah aqaimun anta, aqaimun anta. A di situ huruf istifham, ya. Huruf istifham. Aqaimun anta aslinya adalah anta qaimun gitu, ya. Tapi qaimunnya dikedepankan. Aqaimun anta, ya. Karena didahului dengan huruf istifham. Dan qaim di sini sebagai sifat. Yang ketiga, idza kana al-khabar syibu jumlah wal mubtada ma'rifah, ya. Yang ketiga adalah apabila khabarnya adalah dalam bentuk syibu jumlah dan mubtada'nya ma'rifah. Dan mubtada'nya ma'rifah, ya. Contohnya fitta'ni as-salama, fitta'ni as-salamatu, fitta'ani as-salamatu. Ini kurang ain, ya. Fitta'ain kalau di buku itu ain. Idzan fitta'ani as-salamatu. Fitta'ani as-salama, bukan hamzah tapi ain. Fitta'ani as-salamatu. Katanya pada kehati-hatian itu ada keselamatan, ya. Pada kehati-hatian itu ada keselamatan. Idan fitta'ani itu khabar muqaddam. Wassalamatu adalah mubtada. Jadi aslinya adalah as-salamatu fitta'ani, ya. Kenapa dikedepankan? Dikedepankan karena khobarnya adalah syibu jumlah jar majrur fitta'ani, ya. Sedangkan mubtada'nya adalah ma'rifah. Contoh yang lain adalah amamal masjidu, amamal masjid al-ustad, amamal masjidu al-ustad, amamal masjidi al-ustad, amamal masjidi al-ustad, amamal masjidi al-ustadu. Dan aslinya adalah al-ustadu amamal masjid, tetapi dikedepankan khabarnya karena dia adalah syibu jumlah, yaitu dhorof. Sekarang fawaidu taqdimul khabar. Fawaidu taqdimul khabar al-mufrad ala al-mubtada. Nah, sekarang apa sih faidahnya? Fawaidu taqdimil khabar al-mufrad ala mubtada. Jadi apa sih faidahnya dikedepankan yang khabar mufrad dari al-mubtada? Yang pertama adalah taksis, ya, pengkhususan, taksis. Misalnya qaimu zaidun, qaimun zaidun, ya, khusus zaid. Yang kedua al-iftikhar.
Bentar ya. Al-iftikhar misalnya adalah tamimi ana. Tamimi ana. Iftikhar, fakhr. Yani apa namanya? Mengunggulkan dirinya. Yang ketiga adalah tafaul atau tasya'um. Ya. Najihu Zaid wa maqtul Ibrahim. Najihu Zaid, najihu Zaidun wa maqtulun Ibrahim. Ketentuan yang keenam adalah yajibu taqdimul khabar alal mubtada. Yajibu taqdimul khabar alal mubtada. Kapan khabar itu wajib untuk dikedepankan dari mubtada? Yang tadi kan boleh ya, sekarang wajib dikedepankan dari mubtada. Kapan? Yang pertama, idza kana al khabaru syibu jumlah wal mubtada nakirah ghairu mausuf. Yang pertama, apabila khabarnya adalah syibu jumlah, ya, wal mubtada nakirah ghairu mausuf, dan mubtadanya adalah nakirah, ya, bukan mausuf, bukan sifat, wala mudhaf, juga bukan mudhaf, ya. Tapi ntar dulu ikhwan ya, coba saya lihat masih banyak materi enggak, ntarnya takutnya kelamaan. Ya coba takhir. Ya, saya kira sampai di sini dulu ya. Ini kepanjangan nanti antum malah bosan. Ya, ini yajib taqdimul khabar alal mubtada. Insyaallah kita akan bahas pada pertemuan yang akan datang. Ya. Untuk sementara kita sampai di sini dulu, sampai di jawaz taqdimu al khabar alal mubtada. Dan juga fawaidu taqdimul khabar mufrad ala al mubtada. Yang pertama adalah taksis, yang kedua adalah iftikhar, yang ketiga adalah at-tafaul atau at-tasya'um. Baik ikhwani fillah, sampai di sini dulu. Antum pelajari kembali dan pahami baik-baik ringkasan dari buku yang ada. Baik, ilahuna wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.